Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Hafizah Munirah Mahrap dalam Buletin UKAS edisi petang 18 Ogos 2020. Berita utama, daerah Matu kini menjadi sebahagian daripada kawasan bakul makanan betung sari kek yang bakal mengubah landskap ekonomi daerah itu. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amadou Plus Ugah Embas berkata, langkah seterusnya adalah untuk membangunkan kawasan dan mewujudkan program berkaitan dengan inisiatif kerajaan negeri itu. And yang berhormat Datuk Juanda telah memohon kawasan ini masuk dalam kawasan food basket package di Sarawak. Jadi yang berhormat Ketua Menteri dah setuju. So it will come into our overall program later on. Bagaimana kita nak membangunkan tanah-tanah di sekeliling yang setia ada supaya ianya dapat menjana pendapatan dan peluang pekerjaan kepada rakyat. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa lawatan projek bersepadu ekonomi kampung Prospek Matu dan perasmian Community Extension Outreach Program di Matu pada Isnin. Dalam hal itu, katanya bidang perikanan di daerah Matu juga berpotensi untuk dikembangkan khususnya produk sesar unjur dan juga obor-obor. Kita yang berhormat Ketua Menteri sudah mengarahkan kita merancang ekonomi aktiviti kita supaya Sarawak akan menjadi net exporter barang makanan ke luar negara. Jadi dengan itu kita tentukan produk-produk yang sedia ada macam sesar unjur ini dan juga obor-obor di sini yang sangat unik. Ini mempunyai potensi yang besar. Cuma kita lihat cara pengeluaran yang sekarang masih secara tradisional. Jadi itulah kita nak usahakan untuk tingkatkan. Tambah Datuk Ahmad Douglas Ugah, Kerajaan Negeri juga telah memutuskan untuk menjalankan program Prospek di daerah Matu yang akan meningkatkan produk ekonomi tempatan. Seterusnya, Kerajaan Sarawak bukan sahaja memberikan bantuan subsidi tetapi juga memberi fokus kepada pemasaran hasil tanaman petani menerusi pewujudan Pusat Pengumpulan, Pemprosesan dan Pembukusan CPPC. Menteri Muda Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Haji Abdul Rahman Ismail berkata, ianya membolehkan hasil tanaman petani dari ladang terus ke meja. Masalah utama yang dihadapi oleh petani-petani di negeri Sarawak adalah pemasaran. Sebab itulah kita tak dapat mengembangkan projek pertanian dalam skala yang besar. Sebab itulah kita membuat pendekatan untuk melibatkan sektor swasta. Dari segi yang penting adalah pemasaran, dan sebab itulah konsep ini kita gunakan, yang mana kita membina CPPC dan kita invite big player, company yang mempunyai pasaran terutamanya di luar negara agar dapat kita ekspor ke luar negara. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan ke tapak projek CPPC Kubong Limbang. Berikut pula, kepimpinan Kerajaan Negeri menggariskan kepentingan dan kebajikan rakyat sebagai keutamaan kepada pentadbiran dengan melaksanakan pelbagai inisiatif. Menteri Muda Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Len Talif Saleh berkata, usaha berterusan itu mensasarkan semua peringkat umur yang termasuk inisiatif mewujudkan kenyalang gokart KGC. Beliau berkata demikian semasa majlis penyerahan KGC kepada 50 orang warga emas di Sari Kek. Adun Kuala Rajang itu juga menambah pemegang KGC layak mendapat pelbagai keistimewaannya termasuk diberi potongan harga membeli barangan keperluan. Sehingga kini, sebanyak 4,438 permohonan KGC telah diterima Jabatan Kebajikan Masyarakat Bahagian Sari Kek dan kini dalam proses kelulusan. Selanjutnya, penduduk di kawasan rumah panjang perlu berani berubah daripada pertanian tradisional kepada pertanian komersial yang boleh menambah pendapatan isi rumah. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumi Putra Sarawak, Datuk John Sikitayai berkata, tanaman seperti sayur-sayuran dan ternakan dalam skala besar mampu menghasilkan pendapatan lumayan.
jelasnya kegiatan pertanian komersial dalam skala yang besar dan hasilnya yang banyak serta boleh dijual di pasaran tempatan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis pemimpin bersama rakyat di rumah cendang Sungai Keladan, Tatau. Manakala di layar, penduduk di rumah panjang digesar memanfaatkan jaringan jalan raya yang menghubungkan ke penempatan mereka untuk meningkatkan aktiviti ekonomi. Adun layar jerat rentap, pembangunan itu memudahkan penduduk mempelbagaikan lagi produk pertanian dan tidak hanya tertumpu kepada satu jenis tanaman. Beliau berkata demikian semasa lawatan mesra adun layar sempena Community Extension Outreach Program di rumah Jambai Bunsu di Kerapak, Betong. Tambahnya, Kerajaan Negeri bukan hanya memastikan kesinambungan usaha melaksanakan pembangunan, malah mengutamakan hak negeri dan rakyatnya. Sekian bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Ikuti laporan berita berikutnya pada edisi malam. Untuk mengetahui berita-berita terkini Sarawak setiap hari, layari UKAS channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS. Salam UKAS.